Okay, so today, hari ni kita akan discuss uh, persamaan locus. Alright, persamaan locus ialah bahagian terakhir eh, Bahagian terakhir uh, dalam kita punya bab uh, koordinat geometri ini. Okay, bahagian yang terakhir. Jadi, apa tu locus ya? Eh? Apa tu locus? Kita buat revision sedikit eh. Okay, locus tu apa? Locus ialah, okay, uh, titik bergerak. Okay, locus ya. Eh? Locus is a moving point. Okay, it's a moving point. Uh, yang dilalui oleh titik itu mengikut syarat yang ditetapkan. Okay, mengikut syarat yang ditetapkan. So, misalnya lintasan yang disuri oleh titik A yang bergerak sebanyak R unit dari titik tetap O. Okay, itu ialah gambar ni. Alright, so jadi uh, locus ni anda dah belajar semasa menengah rendah. Okay, dekat uh, form form berapa ya, eh, you start belajar locus ni, uh, di mana you kena lukis locus. Betul ke? You kena lukis locus, you kena pakai compasses, lepas tu you kena lukis bulatan dan sebagainya. Tu form berapa tu anda belajar yang tu? Form berapa? Form 3 eh? Ah, oh, okay, saya dah tak berapa tahu dah formula, uh, apa ni kita punya syllabus. Uh, um, okay, good morning yang baru masuk. Okey jadi apa yang kita buat okey kalau kita tengok pada gambar rajah ni kan uh, kalau dia suruh kita lukis ya dia suruh kita lukis locus okey yang bergerak sebanyak r unit okey dari titik O So, apa yang kita akan buat? Kita akan cari titik O ni. Kemudian kita letak compasses kita. Betul tak? Okey, anggaplah itu compasses ya. Yeah? Okey, kita letak compasses kita. Kalau R itu ialah 3 unit. Ha, so, kita pun bukalah 3 petak kan? 3 petak kalau kita buat pada satakatis. Okay, kalau kita buat pada Cartesian plane eh. So kita pun suri, kita pun akan gerakkan compasses kita dan dia akan bergerak sepanjang bulatan ini. Ah ha, dan kita dapat melukis suatu bulatan. Okay, that locus is actually a circle. Masih ingat ke anda pernah buat yang ni lukis? Masih ingat ke tidak? Okay, ingat eh. Alright so kemudiannya Okay kemudiannya uh, Apa yang kita ada di sini Kita ada apa tu namanya uh, Kita namanya apa uh, Kita nak cari uh, Dalam kes ini kita nak cari Kita nak menentukan uh, Persamaan locus So sebelum ni kita hanya lukis je tau Kita hanya lukis je So kita nak tahu pula Persamaan locus ini uh, Persamaan locus ini Apa sebenarnya dia punya persamaannya Okey apa sebenarnya dia punya persamaannya? Saya lupa nak rekod. Saya rekod je eh. Okey apa sebenarnya dia punya persamaan? Jadi apa yang kita ada di sini? Okey bila kita uh, dalam kes ini kita akan cari persamaan lokus. Okey kita akan cari persamaan lokus. Jadi uh, apa yang kita ada di sini ialah uh, kita ada dua jenis eh. Kita ada dua jenis soalan. Uh, di mana first type of question. Uh, dia adalah locus yang bergerak dari satu titik tetap. Uh, satu titik tetap kalau kita tengok dalam bahasa Inggeris, dia kata from one fixed point. Okay. Uh. So, bila from one fixed point tu, dia semestinya menjadi circle lah kan. Uh, dia semestinya menjadi circle macam tu. Okay. Ataupun dia bagi kita from two fixed point, dua titik tetap. Okay. Kita ada two fixed point. Uh, di mana dalam two fixed point tu uh, dia bagi kita dia punya nisbah jarak uh, Dia bagi kita nisbah jarak So kita ikut je soalan tu So apa yang kita buat uh, dalam uh, dalam case ini ialah Apa yang kita buat kita hanya deal dengan sesuatu je tau Kita deal dengan apa? Uh, kita deal dengan uh, apa benda namanya uh, distance uh, Kita deal dengan satu formula Formula of distance Ataupun formula jarak Okay, so kita akan pakai formula jarak untuk menyelesaikan soalan ni. So, apakah formula jarak? Tolong uh, beritahu saya formula dahulu. Yes, formula jarak adalah? Formula jarak adalah? Saya tak tahu formula jarak. Square root. Square root apa? Square root. Ya formula jarak apa? Hai awak ni tak ingat formula jarak. betul x y y kenapa banyak sangat square rootnya? Si ada kucing kat sebelah tu. Okey, macam mana boleh lupa? Okey, kita tengok ni kejap tau. Saya nak tengok ada tempat untuk saya conteng tak. Okey, saya conteng sini. Okey, bagi suatu garis lurus. Okey, bagi suatu garis lurus ni a uh, salah. Okey, bagi satu garis lurus ni, kalau saya nak tentukan dia punya jarak. Okey, kalau saya nak tentukan dia punya jarak, apa yang saya kena buat? Okey, katakan titik ini ialah titik x1 y1. Okay, kemudian titik ini ialah titik X2, Y2. Alright. So, kalau saya nak menentukan jarak dia, saya hanya saya hanya kena pakai teorem Pythagoras. Okay, teorem Pythagoras. Aa, apa maksud teorem Pythagoras? Saya pun aa, buatlah ada segi empat kat sini. Okay, segi empat kat sini. Aa, jadi, ini adalah, sorry, ini adalah hypothesis hypotenuse. Okay, ini adalah hypotenuse. So, kalau saya nak cari hypotenuse, saya kena cari jarak ni. Okay, ha, ah, saya tandalah tu sebagai A kan. Kemudian saya square kan. Kemudian saya cari jarak bawah ni pula. Okay, kemudian saya square kan. Jadi, saya nak kena cari H tu, saya square kan, dah square kan A, square kan B. Lepas tu, saya tambah, saya square root balik. Ingat ke tidak? Ingat ke tidak? Hello, ingat tak? Ah, ingat kan? Okay. So, apa yang kita ada di sini ialah... Ah, jadi kita nak cari distance A ni Okay distance A ni ialah jarak menegak Awak nampak tak dia menegak Dia selari dengan Y axis Okay dia selari dengan Y axis Jadi kalau nak tahu jarak dia Saya kena ambil Y2 Tolak Y1 Ah Itu yang jadinya formulanya ada Y2 Tolak Y1. Lepas tu square. Faham tak? Faham ke tak? Ha. Kalau you tak nak buat Y2 tolak Y1. You nak tulis Y1 tolak Y2 pun boleh. Tak ada masalah. Sebab dia square. Okay. Sebab dia square. Jadi kalau you nak buat Y1 tolak Y2 pun boleh. Y2 tolak Y1 pun boleh. Okay. Tak ada masalah di situ. Okay. Jadi itu untuk yang, itu untuk yang mana? Itu untuk yang, yang A. Kalau yang B, B maksudnya saya kena ambil yang mana? Ha, B yang mengufuk kan? Mengufuk ni dia punya X axis kan? So saya kena baca yang X lah. Ha, saya kena baca yang X. Jadi tu yang ada X1 minus X2. Nak buat X2 minus X1 pun boleh. Tak ada masalah sebab kita square kan. So di sini formulanya ada X2 minus... X1 square. Alright. So in betweennya adalah operasi apa? Tengah-tengah ni operasi apa? Pythagoras theorem. Nak cari hypotenuse. Ini operasi oh apa? God. Yes. Tambah. Okay. So this is the formula of distance. Jadi kita akan guna formula distance ni. Okay. Ha, tambah ya. Jadi kita akan guna formula distance ni. Okay ke tidak? Jelas ke tak? Okay, so dalam locus ni, kita akan guna formula distance tu. Okay, kita akan guna formula distance tu. Okay, so kita pergi ke seterusnya. Alright, kita pergi ke yang seterusnya. Keluar pula. Okay, so apa yang kita ada di sini? Alright, kita ada apa di sini? Kita nak cari locus suatu titik bergerak dari satu titik tetap. Okay, ini yang case A tadi eh. Tadi kita ada case A, kemudian kita ada case B. Sekarang kita nak tengok case A ni. Ha, macam mana kita nak selesaikan soalannya? Okay, macam mana kita nak selesaikan soalannya? Sebenarnya simple je. Okay, simple je. Okay, kita tahu bahawa P ke A adalah P ke A ni. P ke A. Okay, P ke A ataupun P to A adalah equivalent dengan R unit. Okay, R unit. So dalam uh, matematik kita tak tulis lah P ke A. Macam tu kan yang P ke A ni kita tulis sebagai P A. Ha, so P A adalah understood ini adalah suatu straight line. Okay, satu garis lurus di situ. Satu straight line di situ. So, PA adalah bersamaan dengan PA adalah bersamaan dengan R. Maka kita wujudlah yang ini. Ha PA sama dengan R. Okey jelas ya PA sama dengan R. Jadi uh, bila kita dah tahu PA sama dengan R melalui ayat dia tu, uh, PA ni kita tahu dia adalah straight line dan kita kata dia adalah distance from point A to point P. Okey So kita pun masuklah formula distance di sini. Okay, kita pun masuklah formula distance. So apabila kita dah masukkan formula distance, okay, kita besarkan sikit formula distance tu, selalunya, okay, selalunya bila kita dah ada formula distance, kita nak hilangkan square root ni. Okay, sebab bila ada square root, Uh, kita macam uh, pening sikit kan kalau nak tengok square root tu kan. Uh, jadi apa yang kita boleh buat, kita squarekan kiri and kita squarekan kanan. Alright. Bila square root bertemu dengan square, maka dia terhapuslah. lah. Okay, contoh. 2 kuasa 2, lepas tu square root. Okay, uh, 2 kuasa 2, lepas tu square root. Uh, maksudnya 2 kuasa 2 tu 4 kan. So square root 4 lah kan ah ha, square root 4 kan dia patah balik kepada 2. Okay, dia patah balik kepada 2. Jadi maksudnya bila kita ada, okay, bila kita ada square dan square root, okay, yang datang serentak, maka jawapannya tinggal 2 sahaja. Dan kita dah discuss dah benda ni dari form form berapa dulu lah. Saya tak ingat awak dah pernah discuss dah benda ni. Okay, jelas tak? Jelas ke? Jelas ke? Ha maka kita ada formula yang ini. Ha jadi formulanya tu tak payah hafal. Okey tak payah hafal. Kita cuma ganti nilai sahaja. Okey contoh eh contoh contoh. Kita tengok contoh 13 ni kan. Okey, find the equation of locus. Okey, for a moving point P. Alright, saya nak beritahu anda oleh kerana P ialah titik bergerak jadi dia tak duduk di satu kedudukan sahaja. Dia nakal. Dia jalan sini, jalan sana, jalan sini, jalan sana kan. Jadi dia tak ada koordinat macam ni. Ha, dia tak ada koordinat nilai titik tetap. So bila dia tak ada koordinat nilai titik tetap, maka kita akan tanda P tu sebagai XY lah. Ha, dia macam chip small. Sekejap sini. Okey, sekejap dia dekat sini, sekejap dekat sini, sekejap dekat sini, sekejap dekat sini. Jadi, kita tak boleh me, meletakkan nombor pada dia. So, apa yang kita boleh buat? Kita letak XY. So, ingat eh, itu step pertama yang sangat penting. Okey, bagi suatu titik yang bergerak, sentiasa tandanya sebagai koordinat XY. Koordinat XY. Okey, lepas tu you baca ayat tu. Bila kita baca ayat, kita baca dari kiri ke kanan. Okey, kalau you tengok ni kan dia kata cari persamaan lokus titik P jaraknya dari A siapa so, yang anda nampak di situ dia kata apa? Dia kata jarak P ke A. Okey, ah jarak P ke A nampak tu P ke A. Jadi bila jarak P ke A kita nak tulis apa? PA lah. Ah kita pun tulislah PA di situ. Ah jadi PA. Jadi PA sama dengan berapa unit? enam. Ah, uh, maka first step kita ah, uh, ialah tulis PA sama dengan enam. Okay, kita pun tulis PA sama dengan enam. Jadi bila PA, ah, uh, ini distance eh. Ini distance kan? Ini distance. Ini jarak. Jadi kita pun masuklah formula distance, formula jarak. Ah, uh, jadi nak buat macam mana? Ah, uh, letaklah yang ini di hadapan. Okay. So X tolak dengan X. Maka kita ada X tolak empat, kuasa dua. Lepas tu tambah eh. Pategoris theorem tambah. Lepas tu pula Y dengan Y. Okey, jadi kita ada Y tolak negatif tiga. Ha, kalau nak selamat, kalau nampak boleh terus tulis Y tambah tiga lah. Square. Sama dengan enam. Okey, sama dengan enam. Lepas tu jangan lupa, ha, lepas kita dah ganti-ganti, kita akan squarekan kiri dan kita squarekan kanan. Okey, squarekan kiri, squarekan kanan. So, bila kita squarekan kiri, ah ha, tinggal yang ni lah. Ha, tinggal yang ni. Yang dah tak square root ni. Okey, yang dah tak square root. Jadi, bila kita squarekan kanan, tinggal lah 36. Okey, tinggal 36. Boleh ke tidak tu? Jelas ke tidak? Jelas ke tidak? Yes. Okay, Okey, jadi lepas tu apa yang kita kena buat? Aa, kita kena kembangkan lah X minus 4 square tu kan. Okay X minus 4 square is actually double bracket X minus 4, X minus 4. Then we'll obtain X square minus 8X plus 16. Saya advise bagi yang masih uh, tidak begitu lancar dia punya pengembangannya, awak tolonglah buat step ini di mana-mana di bahagian tepi tak kisahlah asalkan buat. Okay, asalkan buat. Uh, so, mana yang dah expert boleh terus lah kan? So, bracket kiri kita squarekan, bracket kanan kita squarekan. Dan dalam persamaan locus, dia mesti semua susun di sebelah kiri atau sebelah kanan. Sebelah lagi ialah equals to zero. Okay, sebelah lagi adalah equals to zero. Dia tak boleh letak kiri sikit, kanan sikit macam tu. Uh, itu dia punya bentuk persamaannya. Kalau jawapan awak tak sampai tahap ini, maka awak tak boleh dapat full marks. Okay, kemudian saya nak tambah satu lagi. Sekiranya kan, kalau kamu dah kira-kira persamaan locus kan, katakanlah you dapat persamaan locus dia, uh, katakan you dapat 3x 2 Uh, plus 3y2, uh, minus 6x, plus 6y, uh, minus 12 equals to 0. Katakan. Okay, katakan you dapat yang ini. So, saya nak beritahu ini bukan jawapan akhir. Uh, hey. Okay, tolong beritahu saya why. Kenapa saya kata ini bukan jawapan akhir? Bukan dah equal to 0 ke? Kenapa cikgu kata bukan jawapan akhir? Boleh permudahkan. Yes, Intan. Betul. Boleh permudahkan. So, that means eh, kalau you nampak yang boleh permudahkan, maka dia wajib permudahkan. Okay, wajib. Wajib. Jadi, wajib maksudnya kalau tak permudahkan, you takkan dapat full mark. Okay, how? Macam mana nak simplify? Macam mana nak permudahkan? Permudahkan macam mana? Yes, divide by 3. All of the terms. Kan? All of them. Ah, ha, divide by 3. Saya saja bagi nombor senang-senang tu kan? So, by right we shall get x square plus y square minus 2x plus 2y minus 4 equals to 0. Ha, sini baru dapat full marks. Jelas ke? Boleh tak? Boleh. Boleh Okey, jadi kita dah selesai yang pertama. Okey, kita dah selesai yang pertama. Ah ha, contoh 13 tu dah selesai. Kita dah selesai untuk A ni eh. Ha, kita dah selesai untuk A ni. Alright, kita tengok the next one. Okey, the next one ialah B. Okey, B ni dia bagi kita uh, nisbah jarak titik bergerak. So dia bagi kita dua titik tetap. Okey, dua titik tetap. Maksudnya dalam ceritanya dia akan sebut dua titik. So, bila dia tu buat dua titik, maka dia akan beri kita nisbah. Jadi, first stepnya ialah kita tulis macam ni. Okey, kita tulis macam ni. Macam macam tadi juga, cuma kita ada dua. Satu di atas, satu di bawah. Alright, lepas kita tulis, kita buat step yang sama. Kita masukkan kita punya formula distance kan? kita masukkan kita punya formula distance. After kita masukkan formula distance kita, kita masih buat perkara yang sama iaitu kita squarekan kiri and kita squarekan kanan. Okey, kita squarekan kiri and kita squarekan kanan. Lepas kita dah squarekan, maka you akan dapat yang macam ni. Ah, hilang square root dia. So sebenarnya stepnya tadi macam a juga. Tak ada tak ada apa beza pun. Okay, cuma sekarang you deal dengan lebih banyak nombor dan lebih banyak huruf. Okay, lebih banyak nombor dan lebih banyak huruf. So, once you dah dapat macam ni, then kita akan cross multiply. Yang bawah ni darab dengan M square. Okay, kemudian N square ni darab ke sini. Itu namanya cross multiply. Ataupun kita kata darab silang. Kenapa kita darab silang? Apa tujuan kita darab silang? Kita nak hapuskan pecahan. Ah ha, every time kita nak hapuskan pecahan, kita buat darab silang. Itu ialah cara yang paling mudah. Okey, itu ialah cara yang paling mudah. Jadi, kita tengok terus kepada contoh. Selalunya murid ni dia kalau tengok huruf-huruf-huruf ni dia pening sikit. Ah ha, kalau dia tengok nombor dia okey sikit. Alright? Tapi tapi you kena bear in mind yang eh? sekarang ni soalan dia suka tanya yang Huruf-huruf lah Okay uh, dia suka tanya yang huruf-huruf Instead of nombor-nombor dia suka tanya huruf-huruf Alright so kita pergi ke next one okay, Kita tengok contoh soalan ni eh uh, Tak payah tengok gambar dia Okay tak payah tengok gambar dia Kita biarkan dulu gambar tu uh, Kita tengok pada soalannya Okay titik P bergerak dengan jarak dari titik S Dan T adalah dalam nisbah 2 nisbah 1 Okay mula-mula you baca dari kiri ke kanan dia kata P ke S. PS kan dia kata. Jadi kita pun tulislah PS. Ha macam tu. So P ialah XY ya. Eh, jangan lupa eh. Sebab dia titik bergerak kan. Dia adalah XY. Okey dia adalah XY. So mula-mula dia kata PS. Ha lepas tu dia kata P pergi T pula. Okay, dia kata P pergi T pula. Ha, kita pun tulislah P pergi T pula. Ingat eh. Tulis dalam bentuk pecahan dahulu. Jadi kita dah tulis P S P T. Lepas tu kita pun baca lagi. Nisbahnya dua ha, satu. Kita pun tulislah dua okay, satu. Dah dapat dah step pertama dia. Okay, dah dapat dah step pertama dia. Okay, jadi step kedua dia. Okey step, okay, step kedua dia saya nak buat apa pula? Ha, saya nak pakai warna hijau eh? saya nak tulis P S ni dulu. Okay, saya tulis PS ni dulu, saya tulis di tempat lain. PS maksudnya antara koordinat P dengan koordinat S lah kan? Okay, koordinat P dengan koordinat S. Ah, maksudnya apa? Maksudnya saya ada X minus 1 square. Kemudian tambah Y minus 2 square. Kemudian square root. Nampak ke hijau? Nampak tak hijau? Ke hijau tu tak jelas? Nampak eh? Okey. Lepas tu kita buat ah uh, kita buat P P pula. Ah uh, kita buat PT pula. PT maksudnya apa? Maksudnya x minus 4 square kemudian y plus 1 square kemudiannya square root. Okey, square root. So yang hijau ni yang atas ni lah. Okey, yang atas ni. So yang biru ialah yang bawah ni. Ah uh, nampak sama kan? Sama kan? Kemudian kita basuhkan dia punya nisbah. Okay, the next thing yang kita kena buat, uh, kita squarekan kiri dan kita squarekan kanan. So, bila kita squarekan kiri, inilah hasilnya. Kita dah uh, kita dah hilangkan dia punya punca kuasa. Squarekan kanan, 2 square kita dapat 4, 1 square kita dapat 1. Dan akhir sekali bila dah sampai tahap itu, <coughs> excuse me, kita akan darab silang. Okay, so one multiply by this one. Ah, multiply by one. So four multiply by down here. Alright, saya nak anda berhati-hati sedikit. Okay, tengok yang ni saya besarkan. Okay, careful eh. Apa yang saya nak minta anda careful ialah. Okay, bila kita multiply by 1 tak ada masalah sebab dia memang equals to uh, dirinya sendiri. Cuma take note bila dia multiply by 4 ni. Okay. Sebelum kita multiply by uh, multiply by 4, apa yang kita kena buat, kita kena expand dulu dia punya bracket ni. Maksudnya x minus 4 ni kena expand jadi x square minus 8x plus 16 dulu. Lepas tu y plus 1 square ni kita expand jadi y square ni dulu. Lepas tu kita Simplify dalam ni dulu Okay kita simplify dalam ni dulu Maksudnya yang mana boleh tambah kita tambah Yang mana boleh uh, tolak kita tolak So kalau ikutkan di sini saya ada X square plus Y square Kemudian minus 8X And I plus 2Y Yang boleh selesai hanya this number Betul tak? Number tu je kan yang saya boleh selesai ha, So saya selesaikan Maksudnya kita permudahkan dulu dalam bracket Baru kita multiply by 4 Okay baru kita multiply by 4 So bila kita multiply by 4 Kita expand ke dalam lah ha, Ini yang dapat 4X2 nampak 4X2 sama kan Okay and then multiply lagi Kita dapat 4Y2 Again sama eh Okay multiply lagi kita dapat 32X Multiply lagi kita dapat 8Y Multiply lagi kita dapat 68. Sama tak? Sama kan? Ha sama. Okay so sama. So bila dah sama. Okay bila dah sama barulah kita uh, selesaikan kiri kanan ni kan. Okay kalau you ingat tadi saya kata kita mesti make sure dia sama dengan kosong. Okay kita make sure dia sama dengan kosong. Tapi tak semestinya kosong tu ada di kanan. Kosong tu boleh ada di kiri maksudnya kita tulis kosong sama dengan 3x2 plus 3y2 ah, gitu. Faham eh? Kita boleh tulis macam tu. So apa yang berlaku di sini ialah kita tengok betul-betul pada kedua-dua equation itu. Saya padam sikit eh. Alam apa saya buat ni? Sorry eh, tersalah tekan. Apa saya tekan ni? Okay, saya nak padam sebenarnya. Habis semua saya dah terpadam. Okay, so apa yang saya nak buat, saya nak anda highlight di sini ialah. Okay, you tengok sini eh, you tengok sini. Ini 4x2 tau. Ini ialah x2. So we minus on the right hand side. Okay, we minus on the right hand side. Maksudnya kita buat 4x2 minus x2 yang kita dapat 3x2. Faham ke? Faham ke mana datang 3x2 tu? Okay. And then kita buat lagi. Kita pergi kepada saya tukar color. Kita pergi buat y ni pula. Kan? Kita buat y ni pula kan? And then kita dapat uh, 4y2 uh, minus y2. Uh, then kita dapat 3y2 di situ. Okay? Kita dapat 3y2. Uh, lepas tu kita buat uh, ni pula negatif 32x. Ah, uh, 32x. Sini ialah plus 2x. Okay, plus 2x. Ah, uh, dan kita dapat berapa? Negatif 30 lah kan? Okay, negatif 30. Lepas tu kita buat pula yang 8y. Ah, uh, dan kita ada plus 8y, 8y. Ah, uh, and then plus 4. Okay, plus 4y. So ada 12 lah di situ kan? 12y. Okay, and the last one, saya saya letak warna-warna yang lain-lain supaya you nampak eh, 68 minus 5. Ah, tu yang dapat 63. Okay, tu yang dapat 63. Ah, ini kita bawa ke kanan kan, by right dia punya equal dekat kosong kat sini kan. Okay, kat sini. Ah, tapi nak tulis di belakang pun boleh, tak ada masalah pun. Ah, tak ada masalah pun. Faham tak? Faham tak? Ah, okay, bagus. And this is not the final answer sebab dia boleh simplify. Okay, dia boleh simplify. So kalau anda uh, tak bahagi maksudnya you akan kurang satu final mark lah. Okay, so yang ini kena bahagi. Kena bahagi jawapan yang last ni. Okay, kena bahagi jawapan yang last ni. Kalau ikutkan eh cara kita susun jawapan, cara kita susun jawapan, kita susun square dulu tau. Okay, ah uh, kita susun kuasa tertinggi dulu. Maksudnya kita susun kuasa dua, dah habis semua kuasa dua, dah tak ada kuasa dua. Ah uh, kita susun pula kuasa satu. Okay, kita susun pula kuasa satu. Lepas tu kita susun kuasa kosong. Okay, kalau nombor sahaja maksudnya dia punya unknown kuasa kosong. Ah uh, kalau tanya cikgu Y dulu boleh tak? Boleh, tak ada masalah. Okay, ah uh, kalau nak buat Y dulu pun tak ada masalah. Sama je. Okay, sama je. Ah, cikgu kalau tak susun salah tak? Tak salah. Tak susun pun tak salah. Kalau you nak buat ah, negatif 10x ah, uh, tambah 4y. Lepas tu tiba-tiba tambah x square. Lepas tu tambah y square. Lepas tu tambah 21. Ah, pun tak salah. Okay pun tak salah. Tak ada masalah. Cuma kita belajar yang paling cantik lah. Okay yang paling cantik ialah kita susun kuasa dia. Tetapi semua jawapan yang saya tulis warna merah tu adalah salah. Okay, apa cikgu ni? Tadi kata tak salah. Tiba-tiba kata salah. Beritahu saya apa yang salah. Tadi. Yes. Tak ada equals to zero. Saya kata susun macam mana pun tak salah. Tapi kalau tak ada equals to zero, it is no longer equation. Kita nak cari equation. Bila kita kata kita cari equation, equation mesti ada tanda equal. Kalau tak ada tanda equal, itu bukan equation. Itu ialah expression. Okay, itu ialah expression. Expression bahasa Melayu apa eh? Ungkapan. Okay, itu hanyalah suatu ungkapan. Yes, tanya. Negatif pun tak salah. Ah, tak, tak ada masalah Macam contoh ni Contoh ni eh Saya saya kata contoh ni eh Okay Sebenarnya kita boleh juga tulis jawapan dia Tengok eh Saya punya final answer kat sini kan Kalau kita bawa dia ke kiri Tadi kita bawa dia ke kanan kan Kalau kita bawa ke kiri Kita akan dapat Negative X square Minus Y square Plus 10X Minus 4Y Minus 21 Equals to 0 This is an equivalent answer Faham tak? setara. Ha kita kata dia setara, equivalent. Boleh jelas? Jelas tak? Jelas eh? Ah, ha, tak ada masalah. Tak ada masalah. Okey. Ah ha, dia dia hanya proses you nak ah uh, nak nak tambah tolak dia di kiri ke ataupun you nak tambah tolak dia di kanan. Tu yang menjadikan ada sedikit beza di situ. Okey, tapi jawapannya semua equivalent. Okey, maksudnya semua ni betul eh? Semua ni betul. Ah ha, semua ni betul. Okay, semua jawapan tu betul. Uh, kena ingat, mesti ada equals to zero. Dan wajib simplify. Uh, so, itu je lah content kita hari ni pun. Okay, itu je content kita hari ni. Uh, itu je content kita hari ni. Dua-dua kita dah bincang. Okay, dua-dua kita dah bincang. Boleh ke? Boleh ke? Boleh. Okay, so kita pergi ke next one. Okay, kita pergi ke next one. Okey, uh, contoh 15. Okey, contoh 15. Cari persamaan lokus titik bergerak Q. So, this Q is XY. Apa yang saya terangkan pada anda, apa yang saya conteng dalam slide saya, itulah yang saya harapkan dari anda bila you jawab soalan. Okay, uh, you conteng perkara yang sama macam saya conteng. Okay, conteng perkara yang sama macam saya conteng. Dan jawab macam cara saya tunjuk. So, uh, Godspell, uh, awak akan dapat jawapan yang betul. Okay, jawapan yang betul. So, yang ni dia kata apa? Dia kata Q supaya jarak dari A. Maksudnya, the first thing yang kita tulis ialah QA. Okay, kita akan tulis QA. Uh, dan titik B, kita akan tulis QB lah kan? Kita akan tulis QB lah kan? Uh, adalah sama. Ah, uh, adalah sama. Sama maksudnya equidistant. Ha, uh, kalau nanti yang tengok buku bahasa Inggeris nanti kita ada equidistant eh. Kita ada equidistant. Ha, uh, so kalau equidistant maksudnya ratio dia satu-satu. Ah, -satu. uh, Ratio dia satu-satu. Itu yang dia darab terus dapat QA sama dengan QB. Ha, so janganlah awak kata macam kenapa yang ni tak tulis nisbah? Kenapa yang tadi kena tulis nisbah? Sebenarnya semua adalah nisbah. Cuma kalau dia equidistant, kalau dia punya jarak adalah sama, maka dia punya distance tu ialah satu nisbah satu. Okay? Satu nisbah satu ratio dia. Cara penulisan adalah sama. So yang ni kalau you tak nak ikut dia, tak ada masalah you buat macam sebelum ni. Maksudnya you buat square root, Bahagi square root Sama dengan satu per satu Lepas tu you dah uh, buang square root dia kan Kita square kan kiri Kita square kan kanan Kita tinggal bracket square Bracket square macam tu kan uh, Equals to one over one Lepas tu baru kita cross multiply uh, Kita stick to one method lah Kalau anda rasa banyak-banyak method tu macam Dipeningnya banyak method Sebenarnya satu je pun method dia Okay satu je pun method dia Boleh ke? Jelas tak? Boleh. Ha, jadi saya tak ada nak terangkan ya. dia punya step-step lagi lah sebab dia 1 uh, one is to one je kan. Dia punya ratio-nya kan. Alright. Jadi kita mula nak jawab soalan lah ni. Ha, kita nak test. Test power sikit eh. Betul ke? Faham? Okay. Kita akan test dengan satu A dulu. Okay. Cuba jawab satu A. Kalau dah ada jawapan, inform saya eh. So, kita boleh buka dan uh, semak. Saya kira jap eh. Attendance uh, Abu Bakar ada 21 kan? Uh, 18 eh. Ali tinggal 18 eh. 39. Hanya ada 37. 37 tu, 3 tu saya punya kot. Betul tak? Saya masuk dua account. Kemudian screen saya satu. Ke saya kira dua je. Oh, nampak saya ada berapa akaun di situ? Screen saya tu kira ke tidak? Dua eh? Okay. So sebab saya masuk dua uh, saya masuk dua device. So saya ada dua akaun di situ. Yang saya pasti tak ada ialah Alisha. Betul ke? Betul ke Alisha tak ada? Alisha ke yang mesej saya? Elok sikit lah attendance hari ni eh. Nanti ketua-ketua tolong saya check attendance sekejap eh. Sebelum kita bersurai nanti. Uh, sepatutnya hari ni kita boleh laju sikit lah. Uh, sebab content kita hanya setakat ini. Saya nak buat segi tiga, saya tak nak you bercampur aduk pula. Check attendance. hari ni kita tak ada masuk apa ni uh, apa namanya. Hari ni dua belas eh. Hari ni kita tak ada masuk Kumo space. Sebab apa eh? Sebab uh, device yang saya sedang guna ni dia tak support. Nanti saya dah belajar cara lain kita buat balik eh. Minggu depannya eh? bagi saya sedikit masa. Uh, kemudiannya saya sebenarnya nak jemput co-host masuk dalam uh, Kumo Space tu untuk uh, banner layout yang anda suka. Ada tak yang nak jadi co-host saya? Yang nak masuk masuk susun-susun atur. Saya ada banyak template dalam uh, Kumo Space tu tapi uh, anda boleh masuk template sendiri juga. Maksudnya letak letak dia punya floor tile sendiri, letak meja sendiri, letak kerusi sendiri dan sebagainya. Ada yang berminat ke? Nanti kejap lagi petang-petang sikit saya assign jadi uh, Co-host ke Ada tak? Cuba angkat tangan Cuba tulis dekat chat Raja Ini Saya masukkan raja eh Saya masukkan raja, raja tolong buat Buat kita buat cantik-cantik eh bilik kita tu Nanti next week kita boleh pakai Tunggu saya uh, Saya nak study connection ni kejap eh uh. Okay dah ada jawapan ke? Dah ada jawapan ke? Raja angkat tangan untuk dah ada jawapan ke? <laughs> okay, dah. dah ada dah? Okay kita semak boleh? Yang lain-lain okey ke? Yang lain-lain okey ke? Boleh eh? Jom kita semak. Okay. Mula-mula uh, kita buat apa eh? Mula-mula uh, kita letaklah jarak dia tiga kan? Uh, saya dah shortcut tau. Saya dah shortcut. Awak ignore lah sebab saya dah biasa buat Lain kali awak pun boleh terus buat macam ni lah Dan simple sangat pun sebenarnya dia X minus 0, Y minus 0 je kan uh, Lama sangat pula masa saya bagikan ah, Itu jawapan akhir dia Jawapan siapa betul? Angkat tangan ha, Berapa orang angkat tangan tu? Tengok je berapa orang angkat tangan 12, 14, 16, 17 18 Saya ada 37 dalam ni hari ni Ha, kita tengok semua faham ke tak? Ada 21 angkat tangan. Saya nak tahu yang belas-belas orang lagi ni tengah tidur ke? Belum siap ke? 24 lah angkat tangan. Okay, yang tak angkat tangan tu sebenarnya ada dalam kelas ke tak? Yang tak angkat tangan tu ada soalan tak nak tanya pada saya? 27. Ada 10 orang lagi yang tak angkat tangan ni. Ada soalan tak anda nak tanya pada saya? Tak ada, diam je. Tak tahu apa, sepul, apa status yang 10 orang lagi. Okay. So dia tak nak bertanya tapi kita kita macam ni lah. Saya discuss lah sikit kan. Dia tak nak bercerita kan. Okay, mula-mula P ni ialah XY. Kan? Uh, jarak dari titik ni lah Okay ni kalau kamu tak nampak apa-apa Kamu boleh lah letak A ke B ke C ke kat dia kan uh, So dia kata jaraknya 3 unit Maka the first one ialah The first one ialah PA sama dengan 3 Macam tu je lah Okay PA sama dengan 3 Lepas tu kita masuk kita punya formula Apa namanya? Tulisan saya tak jelas ya? Eh? Tulisan saya jelas ke sebenarnya? Kita pun masuk kita punya square root kan Uh, and then kita masuk X minus 0. Okay. And then Y minus 0. Ni untuk yang tak angkat tangan tadi eh. Saya tak tahu apa status dia. Jadi saya terangkan. Okay so sama dengan 3. So saya kata bila dah ada macam tu kita cepat-cepat hilangkan dia punya uh, square root kan. Ha, kita square kiri, kita square kanan kan, kita square both side. Okay so X minus 0 is just X lah tu yang kita dapat X square kan. Y minus 0 kita dapat Y square. Lepas tu kita susun kita dapat minus 9. Alright, so ini ialah penerangan untuk yang tak angkat tangan tadi yang saya tak tahu apa statusnya. Alright, kita cuba dengan B, C dan D. Segera boleh? B, C dan D eh. Ah, cepat sikit. Saya bagi, saya rasa eh, dua minit cukup kot. Ah, tiga minit, tiga minit. Saya bagi tiga minit. 3 minit untuk 3 soalan. Seminit lagi eh. Tengok seminit lagi okay, Kalau uh, tengok koordinat tu tak ada apa-apa Boleh letak B ke C ke D ke uh, Ada yang dia kalau tak ada huruf dia jadi tak boleh jawab kan, ha, jadi kita boleh letaklah huruf-huruf tu di situ eh tak ada masalah. Sudah ke? Uh. Semua dah. BCD semua dah. Okay kita semak kita tengok B eh kita tengok B oh, okey kita check dulu jawapan B sama tak x square campur y square tolak 4x tolak 6y campur 4 sama dengan kosong. sama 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 eh ada soalan tak tak ada soalan saya next eh uh, kalau awak perhatikan cara saya jawab cuba awak tengok cara saya jawab kenapa saya jawab dua baris je kenapa saya ajar panjang tapi saya jawab dua baris ada tak yang boleh beritahu saya? Apa yang you nampak dari cara saya jawab? Saya taib tu satu-satu tu sebenarnya. Saya taib dan saya jawab. Kenapa saya punya pendek? Kenapa saya jawab panjang? Beritahu saya apa yang anda nampak? Nampak apa? Nampak apa? Cepat cepat cepat. Cepat. Oh. Tengok, mesti tahu. Ni tengok, tengok. Kenapa saya dua baris je? Kenapa saya dua baris je? Cuba tengok, tengok betul-betul. Saya tak tulis ada satu benda tu, saya tak tulis. Yes, saya dah hilangkan square root siap-siap. Okay, saya dah hilangkan square root siap-siap. Awak nampak tak? Ini asalnya ada square root ni. Saya square kan dah terus. Nampak? Saya square kan dah terus. Saya dah hilangkan square root awal-awal. Nampak ke tidak? Sekarang dah nampak ke tidak? Ah, ha, so kalau tak cepat anda boleh buat step yang sama. Okay anda boleh buat step yang sama. Itu bagi yang nampak dan boleh buat dengan cepat and then you buat dengan step yang sama. Kalau bagi yang tak nampak, tak ada masalah, you teruskan dengan yang ini. Ha, teruskan dengan kita punya step yang asal tu. Okey je, tak ada masalah. Kita still akan dapat jawapan. Biar lambat, asalkan selamat. Okey, yang mana dah advance, boleh buat laju, buat laju. Okey, markah dia kat mana tahu? Markah dia kat mana tahu? Saya nak beritahu soalan dia. You rasa ada berapa markah? You rasa soalan ni ada berapa markah? Yes, betul Daniel. Soalan ni hanya ada dua markah. Okay, soalan ni hanya ada dua markah. Okay, Daniel, markahnya di mana? Of course lah jawapannya satu markah kan? Ha, jawapan satu markah. Satu lagi markah? Satu lagi markah bagi kat mana? Satu lagi markah dapat di mana? Orang lain kalau tak Daniel, satu lagi markah dapat di mana? Hei, dapat dekat step pertama ni lah. Inilah step pengetahuannya. Inilah step markah pertama. Awak tahu tak Ah uh, nak buat equation of locus tu macam mana? Itu K satu. Okay, itu K1. In between yang awak square kan, awak square root kan, awak kembangkan, awak tambah, awak tolak, awak darab, awak bahagi. Uh, itu semua dikira pengetahuan asas. So, pengetahuan asas tu tak ada markah lah ya. Ah, uh, pengetahuan asas tu tak ada markah. So, satu markah pada you punya pengetahuan nak pakai formula ini untuk cari locus. Satu lagi markah untuk jawapan jelas atau tidak Jelas, jelas. Okey kita tengok C ha kita tengok jawapan C Sama Sama x2 campur y2 tambah 8x tolak 10y tambah 32 Sama eh okey dan kita pergi kepada seterusnya yes kita check kepada seterusnya x2 campur y2 campur 2x uh, 12Y and then 28. Sama? Absolutely. Sama eh? Okay dah cantik dah semua. Alright. Kita pergi soalan yang challenging sedikit. Okay challenging sedikit. Dia ke challenging? Macam tak ada challengingnya pun. Okay P ni XY eh? Okay P ni XY. Bergerak dengan jarak sentiasa 5 unit dari Q. Okay, first step tulis apa? Yes, first step tulis apa? Ha, apa? Tak dapat tangkap. Laju sangat. Apa dia? Tangkap. Oh, oh, oh. Langkah pertama saya nak tulis apa? saya mesti tuliskan hubungan dia dulu baru saya boleh masuk formula distance kan. Apa hubungan dia? Eh, tadi you buat macam mana? Kita keluar je benda tu. Ah, tadi you buat macam mana? Yes, Aisyah. PQ sama dengan 5. Ah, itulah step pertama kita. PQ sama dengan 5. Okay, jangan lupa step pertama eh. Mesti start dengan step ni walaupun tak ada markah. Okay, uh, dia belum ada markah bukan tak ada markah. Bila dia ada markah? Bila kita masuk square root. Ha, bila kita masuk square root. Ini pun tak ada markah. Okay, cikgu ni kejap ada kejap tak ada. Ini pun belum ada markah. Kenapa belum ada markah? Sebab you belum fill in the blank kat sini. Ha, kalau dah isi kotak hijau tu, ah, tu lah K1. Okay, kalau dah isi kotak hijau tu, ha, tu K1. Itu ialah markah pertama. Alright, sila selesaikan sekarang. Saya bagi masa seminit. Ada yang dah siap? Yes, ada yang dah siap ke? kembang kot eh dah siap okey raja dah siap orang lain dah siap belum dah okey jom dah. jom dah. so itu ialah saya dah tulis distance tu itu formula distance saya eh yang saya dah square rootkan siap-siap And then saya dah kira jawapannya X square campur Y square tambah 4X Tolak 2Y, tolak 20, sama dengan kosong Sama tak? Sama. Okay, bagus Okay, kita pergi ke next one eh Alright Ah uh, Yang ni dalam bentuk nisbah Okay, yang ni dalam bentuk nisbah Kita ada A, B, C, D Maybe kita try dua je lah Boleh tak? Kita try A dengan B je Kita try A dulu eh, kita try A dulu Ah uh, Yang ni yang kena bentuk nisbah tadi kan So P is x y eh? Ah, ha, P is P is x y. Okay, P is x y. So yang pertama ialah P A. Baca dari kiri ke kanan eh? Baca dari kiri ke kanan. So yang pertama saya takut anda terlupa. Saya bagi hint sikit kan? P A. Lepas tu P B, B. Lepas tu satu per dua. Ingat tak tadi kita dah buat contoh? Baca dari kiri ke kanan. Okey, ah tak payah kreatif-kreatif. Dia tak ada kreatif di sini. Ini tu semua fakta. Okey, baca dari kiri ke kanan. Alright, sila buat A. Ah kalau dah siap bagi tahu eh. bunyi pula eh the music pula saya Dengar ke? Oh. oh, tak dengar eh? Baik, saya mana? Tak berdua, tak dengar. dengar eh? Ha, sementara awak jawab tu saya bagi relaxing music sikit lah dekat mic tu eh. Saya tak share audio, saya letak dekat mic tu handphone saya tu. Dah siap bagi tahu tau. Dah ke? Music pun dah habis. Belum ke? Dah. Raja jawab dah ke belum? Dah eh. Okay kita pause music dulu. So uh, ni lah PAPB 1 2 eh. PAPB 1 2. Awak nampak saya dah uh, hilangkan square root terus. So mungkin saya punya step ni ialah step awak yang ketiga. Okay and then kita buat apa? Kita cross multiply. Cross multiply eh ingat saya cakap tadi cross multiply oh, saya expand dulu sorry eh saya expand dulu baru saya cross multiply. Okay saya expand dulu baru saya cross multiply and then saya susun. Uh, itu jawapan akhir ke? 3x2 tu jawapan akhir ke? Belum kan? Uh, ada jawapan akhir ke sini? Ah, yang ni. X 2 plus Y 2 plus 8X equals to 0. Sama tak? Sama eh? Ah, kalau tak sama, bagi tahu eh. Saya takut saya yang tersalah kira kadang-kadang kan? Sebab saya sambil type sambil kira eh. Okey, semua okey tak soalan A ni? Ada tak yang bermasalah? Ada tak mana-mana bahagian yang anda confused? Oh sebenarnya lah. awak take note kat sini ya. Eh. Saya advise awak expand dulu baru cross multiply. Okay sebab cross multiply dulu dia macam nampak uh, rumit sikit. Kalau kita expand dulu baru cross multiply dia nampak uh, mudah sikit. Okay dia nampak mudah sikit. Boleh kita teruskan dengan B? Kita buat satu lagi soalan B ya. Eh. Kita buat satu lagi soalan B. Alright sambung muzik jap. Uh, jawab. done Hello. okay macam lama sikit soalan B ni. Dah ke Oh dah okey jom. Sebenarnya muziknya dengar ke tak dengar eh saya tengok bar dekat bar dekat saya punya laptop macam tak bergerak Dengar ke tak dengar Tak dengar. Tadi bukan kata dah dengar ke? Oh, dari tadi ke tak dengar muziknya? Oh, saya ingatkan mula-mula saya tanya tu macam kata dengar. Alright, PCPD nanti saya saya tengok cara lain pula eh. Kenapa tak dengar eh? Hmm, okay, kita teruskan. Ah, uh, saya masukkan jawapan terus eh. Saya tak perlu terangkan step by step lah kan. Boleh kecilkan. Okay, the last one. 4x2 plus 4y2 sama, uh, sorry, plus 29x plus 5y plus 26 equals to 0. Betul ke? Betul ke? Betul. Ha, betul. Saya pakai mic belah mana sekarang ni? Baru tak keluar eh. Okay, so betul eh? Betul. Alright, so betul kita pergi ke next one. Okay, kita pergi ke next one. Saya nak... Saya nak buat apa ni? Okay. Saya tutup yang ni. Uh, saya sekarang berada di slide yang ni. Itu ialah A, B. So C, D. Tak nak discuss lah. Sama kan? Ini C. Ini D. Okay. Kita pergi ke next question. Okay. Kita pergi ke next slide. Eh? Kita pergi ke next slide. Alright. So sekarang ni kita tengok slide yang ni pula eh. Dia kata koordinat J dan K. So dia dah bagi dah ni. Ah uh, dia bagi J is negative 1, 3 and then K is 4, 6. Okay. Ah uh, and then Q is XY lah sebab Q adalah locus betul. Okay Q is XY. Uh, bergerak dengan keadaan bla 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 bla. Dia dah bagi dah. Alright beritahu saya apa yang anda nak buat dengan kotak tu. Yang saya masukkan dalam kotak tu, you nak buat apa tu? Yes. You nak tulis apa? Tulis dalam bentuk pecahan. Ya, yeah, intan. Kita tulis dalam bentuk pecahan. Maksudnya kita tulis QJ over QK sama dengan 2 over 3. Okey, kita tulis dalam bentuk pecahan. Lepas kita tulis dalam bentuk pecahan, stepnya adalah step yang sama. Alright, saya beri anda dua minit. Oh, mic saya kat sini. Sekarang dengar tak music? Oh. Dia nak bagi dengar eh Sekarang Tak bertilah saya ileh tutup lah tunggu saya study dululah saya ingatkan saya dah letak dekat mic tadi punya bukan Sudah siap Dah ya ke? Belum ke? Hello. Suara saya pun dah tak dengar. Ha, belum. Belum. Banyak lagi ke? Berapa berapa lama lagi? Expansionnya complicated eh? Panjang sikit. Hmm, okay tak apa saya tunggu eh. Oh, dah siap. Kira dah siap. Orang lain? Sikit lagi tak apa. Take your time. Kita konten dah habis. Kita jawab soalan je pun sekarang. Okay, konten dah habis. Estación. Hmm. Demora? Kita check eh, kita check. Alright, good. Good. Okay, ini ialah yang mula-mula tadi and then kita masukkan and then kita expand and kita multiply and kita susun and uh, tak boleh kecilkan eh. Uh, saya susun balik je. Okay, tak boleh kecilkan. Tahu ke? Sama tak? 5X2 plus 5Y2 plus 50X minus 6Y minus 118 equals to 0. Jawapan siapa sama dengan saya? Alright, bagus. Thank you. Sekiranya so, ada yang jawapan tak sama dengan saya, tolong cek anda salah di mana? Okay, tolong cek anda salah di mana? Dah ke? Dah semak ke? Dah. Okay, dah. Alright, bagus. So, kita dah, kita ada soalan lagi tak? Kita tengok sekejap eh. Um, kita tengok kejap. Kita ada di sini nombor 4, nombor 5. Nombor 5. Okay, kita tengok nombor 5 kejap lah. Okay, kita tengok nombor 5 kejap sebab dia lain sikit ayat dia. Ha, kita tengok lain sikit ayat dia. Tapi kita tak kira kot. Okay, kita tak kira. Kita nak like go through dia punya ayat sahaja. So dalam soalan ini dia bagi nisbah. Tapi dia bagi nisbah dia macam lain sikit. Dia bagi macam ni. Dua kali distance. Okay. Ah ha, dua kali jarak. So kalau kita baca macam biasa juga. Kita baca dari kiri ke kanan. Eh ah ha, kita baca dari kiri ke kanan. Kita jangan menyusahkan hidup kita. Okey, dia kata titik R bergerak supaya jarak dari titik A. Eh, awak nampak tak? Dia sebut RA dulu. Dia sebut RA dulu kan? ah ha, dia sebut RA dulu. Okey, dan dia sebut RA dulu. Okey, lepas tu dia kata ialah dua kali RB. Ha, macam tu. Okay, dia kata dua kali RB. So, dia sebut macam tu. Jadi, kita tulis. Kalau kita nak tulis, kita akan tulis macam ni lah. Uh, R A R B Sama dengan 2 1 gitu Okay 2 times of R B uh, Jadi bila kita dah tulis macam tu Sebelum tu sebelum saya sambung Yang ni okay ke? Yang ni okay ke kita baca dari kiri ke kanan okay. uh, So yang paling penting kita baca Dari kiri ke kanan And then uh, kita akan masukkan lah Okay kita akan masukkan So kita masukkan nilai dia macam biasa Okay masukkan nilai dia macam biasa Cuma ayat dia macam lain sikit Ha, dia tak tulis dengan jelas dia punya nisbah. Alright. So seterusnya. Yang ini. Okay yang ini. Dia kata titik P bergerak dengan ni. Ada beza ke soalan ni dengan soalan-soalan sebelum ni? Terupa je kan. Cuma O tu ialah kosong-kosong. Ha, P tu XY lah kan. P tu ialah XY. O tu ialah kosong. -kosong kosong. So dia still bagi kita dan nisbah dia. Dalam bentuk nisbah dah dia dah bagi. Ha, kita tulis dalam bentuk pecahan kan? Kita tulis dalam bentuk pecahan. Lepas ha, tu masuk macam biasa. ah ha, cuma yang untungnya sebab yang ini adalah koordinat kosong kosong. Jadi kita tinggal x square dengan y square lah. X minus kosong ialah x. Y minus kosong ialah y. So kita dapat macam tu. And then step seterusnya adalah sama. Okay boleh kecil tak boleh kecil dah. Okay, boleh ke soalan ni ke saya laju sangat? Saya laju sangat ke? Okay. Ah, tak laju kan? Senang lokus ni. Okay, senang lokus ni. Okay, yang ni pun ah, jarak sama. Ah, jarak sama maksudnya apa? PA sama dengan PB kan? Betul tak? Ataupun saya kata PA, PB kalau nak tulis macam ni ialah 1 is to 1 pun boleh. Tak ada masalah. Mana-mana satu kaedah pun boleh. Ah jadi kita pun masukkan. Okey kita masukkan. Aa, P, A, P, B. Ini kenapa? O oh, yang keluar ni, ni mesti salah salin ni. P, A, ya? Eh? P, A. Okay, P, A, P, B. Lepas tu kita masukkan. Kita masukkan, masukkan. Dan kita dapat jawapan. Ha, so, kalau A begitu, B, C, D pun sama, eh. Okay ke? 7A? 7A, okay? Alright, kita tengok seterusnya. Ada lagi tak? ah tak ada, tak ada. Okay, alas yang ni. Okay, last yang ni. Ha, kita selesaikan. Ah ha, kita selesaikan masalah yang melibatkan locus. Okay, apabila dia pergi ke soalan masalah, maksudnya dia akan bagi kita soalan aplikasi. Ah ha, inilah yang anda kata soalan kebat lah konon. Tapi sama je pun, okey. Ah ha, apa kebat dia, letaklah point tu jadi kambing kan. Ha, inilah dia punya locus P yang kita biasa buat tu. Okay, locus P yang kita biasa buat tu. Ha, lepas tu, ada kambing tu gerak-gerak kat situ. Distance dia dah bagi. Kalau ikutkan dalam gambar pun kita dah nampak. PA is equals to 4. Betul tak? Betul kan? PA is equals to 4. Kita dah nampak dah. Jadi kita cari macam biasa. Okay, kita cari macam biasa. Boleh ke? Boleh ke? Saya tak perlu terangkan further kan bawah-bawah ni kan? Asalkan kita dah dapat PA equals to 4, kita dah boleh selesaikan. Okay, kita dah boleh selesaikan. Jadi yang tinggal sekarang ialah latih diri 7.11. Okay, latih diri 7.11. So, latihan yang kita dah buat tadi, kita dah cuba sama-sama tadi, yang selebihnya is up to you. You nak sambung buat ke, tak nak sambung buat ke, tak ada masalah. Tapi 7.11 ni saya nak anda buat. Okay, 7.11 ni saya nak anda buat. 7.11 ni... Ah uh, 7.11 ni ada berapa soalan eh ada 1 2 3 4 5 berapa soalan ni Soalan lastnya nombor berapa? Ah ni ada 6 soalan. Okey 6 soalan. Soalan lastnya ialah soalan nombor 6. Ini yang saya dah jawab semua. Okey ini yang saya dah jawab semua. Ini ah uh, oh ini intensif. Oh 3 je soalan 7.11 tu. 7.11 tu ada ah uh, ada 3 je soalan. Okey lepas tu adalah latihan intensif. Okey latihan intensif. So saya serahkan uh, kepada anda untuk jawab semua-semua tu sebagai latihan boleh? Boleh ke? Hai tak respon awak ni. Ha ah, jadi saya nak tamatkan kelas sebab konten dah habis kan. Saya nak awak jawab soalan dulu. Ha ah, nanti yang ini saya bagi jawapannya. Boleh ke saya PDF kan yang ni saya sharekan jawapan dia. Okey.